Salam hormat dan salam satu Malaysia, Nasional Satu. Hari ini kami mulakan dengan persidangan Dewan Rakyat. Dewan Rakyat dimaklumkan bahawa sehingga kini 1.58 bilion ringgit wang tak dituntut sudah dibayar kepada individu terlibat. Masyarakat boleh menyemak wang tak dituntut di Kementerian Kewangan atau pendaftar wang tak dituntut selain 25 kaunter yang dibuka di seluruh negara. Laporan dari Parlimen, kita bersama Mohan Chinasameh. Baik Fiona, wang tak dituntut ialah wang yang perlu dibayar di sisi undang-undang kepada pemilik yang sepatutnya dalam tempoh tertentu seperti termaktub menerusi Akta Wang Tak Dituntut 1965. Sejak tahun 1977 sehingga 30 Jun tahun ini, sebanyak 55.35 juta rekod telah difailkan sebagai wang tak dituntut di Pejabat Pendaftar Wang Jabatan Akaunter Negara. Jelas Timbalan Menteri Kewangan Datuk Ben Aziz, jumlah wang yang belum diaudit ialah 8.8 bilion ringgit dan baki terkumpul adalah 5.779 bilion ringgit. Menjawab soalan Ahli Parlimen Parit Datuk Muhammad Zaim Abu Hassan, Datuk Othman berkata kerajaan sentiasa memberikan keterangan kepada orang ramai dalam menyelesaikan permasalahan wang tak dituntut melalui pelbagai saluran. Pihak yang ingin menuntut perlulah mengambil inisiatif dengan menyediakan dokumen yang diperlukan bagi memudahkan proses tuntutan dilaksanakan. Orang yang terlibat dalam berkaitan dengan perkara ini, prosesnya perlu secara hadir bersendiri ataupun melalui e-post ke pejabat ataupun kaunter di pejabat-pejabat AG ini. Kemudian mereka perlu melengkapkan borang, kemudian borang itu berserta dengan dokumen-dokumen yang diperlukan. Kemudian pejabat akan membuat semakan, kalau tidak ada masalah tidak perlu buat query dan sebagainya. Terus dibuat kelulusan dan seterusnya pembayaran dibuat melalui sama ada EFT ataupun dengan cek. Juga menjadi perhatian dalam sesi soal jawab lisan pada hari ini ialah cukai pelancongan yang bakal dilaksanakan pada 1 Ogos tahun depan. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz menegaskan cukai tersebut hanya melibatkan pelancong asing sahaja. Kadar cukai yang dikenakan pula diselaraskan sebanyak RM10 di hotel bertaraf 5 bintang dan ke bawah serta tempoh hari penginapan. Pelaksanaan cukai pelancongan akan memberikan sokongan peruntukan tambahan kepada Kementerian dan Industri Pelancongan. Melalui penelitian kementerian ini, cukai pelancongan yang bakal dilaksanakan tidak akan memberi kesan yang besar ke atas ketibaan pelancong antarabangsa, memandangkan kadar tukaran ringgit Malaysia yang lebih rendah berbanding kebanyakan pasaran luar seperti Amerika Syarikat, Eropah dan Singapura. Tambahan pula, cukai pelancongan dikira mengikut jumlah malam menginap serta jumlah bilik yang digunakan dan bukan dikenakan mengikut jumlah individu yang menginap. Beberapa negara lain yang melaksanakan cukai pelancongan ialah Singapura, Thailand, Jepun, Amerika Syarikat dan Belanda. Sebelum ini timbul pelbagai reaksi berhubung pelaksanaan cukai pelancongan yang turut dikenakan kepada pelancong tempatan berdasarkan penarafan bintang berdasarkan sesebuah hotel. Baik, dalam pada itu Dewan turut dimaklumkan seramai 150,204 pelarian dan pemohon suaka dari 59 negara berdaftar dengan Suruhanjaya Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian atau lebih dikenali sebagai UNHCR direkodkan di negara ini sehingga 31 Mei. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim, daripada jumlah itu 94,361 adalah pelarian manakala baki 55,843 adalah pemohon suaka. Baiklah, Dewan kini berhenti berehat seketika sehingga jam 2.30 petang dan akan menyambung semula perbahasan rang Undang-Undang Pengangkutan Awam Darat Pindaan 2017 bacaan kali kedua. Jadi sekian saja laporan saya dari Parlimen. Kita kembali bersama Fiona di studio. Silakan Fiona.